Salli ala nabiyyina Salli ala Muhammadin Salli ala nabiyyina Salli ala Muhammadin Salli ala habibina Salli ala Muhammadin Salli ala rahimina Salli ala Muhammadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'auzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini kita sama sekali kita dapat berkesempatan bertemu sekali lagi untuk sama-sama mendengar tentang pelajaran-pelajaran daripada Al-Quran, daripada sabda-sabda Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, untuk yang difokuskan berkenaan dengan tahrik jadid. Dan sebagaimana yang kita semua tahu, bahawa kita berada di dalam jemaat ini, kita tidak akan pernah terlepas daripada tidak melakukan pengorbanan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kesempatan kali ini, insya-Allah saya akan menerangkan serba sedikit berkenaan dengan satu gerakan yang telah diasaskan oleh Hazrat Muslih Maud radhiyallahu taala anhu, yaitu berkenaan dengan gerakan tahrik jadid. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Di dalam surah Al-Baqarah Allah Ta'ala berfirman, yang terjemahannya, perumpamaan orang-orang yang membelanjakan harta mereka pada jalan Allah Subhanahu wa taala adalah seumpama sebuah biji menumbuhkan 7 bulir. Pada setiap bulir terdapat 100 biji. Allah Ta'ala melipat gandakan ganjarannya bagi siapa yang Dia kehendaki, dan Allah Maha luas kurnianya, Maha mengetahui. Itu daripada surah Al-Baqarah ayat 262. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sudah banyak mendengar berkenaan dengan ayat-ayat yang menyuruh kepada kita untuk berbelanja pada jalan Allah Subhanahu wa taala, untuk melakukan infak fi sabilillah. Maknanya untuk berkorban pada jalan Allah Subhanahu wa taala itu memang terdapat di dalam Al-Quran, diseru kepada kita, khasnya kepada orang-orang Ahmadi. Jadi saya tidak akan menyentuh berkenaan dengan itu, tetapi dalam kesempatan kali ini saya akan hanya menerangkan berkenaan dengan satu gerakan yang telah diasaskan oleh Hazrat Muslih Maud, yaitu tahrik jadid. Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam berkata, saudara-saudaraku sekalian, aku hendak meyakinkan tuan-tuan semua bahawa Allah Ta'ala telah mengurniakan kepadaku semangat perikemanusiaan yang sebenar terhadap tuan-tuan semua.
Dan aku juga telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala suatu makrifat yang sebenar untuk meningkatkan keimanan dan pengetahuan tuan-tuan. Dan makrifat itu sangat diperlukan oleh tuan-tuan semua dan juga keturunan akan datang. Oleh sebab itu, aku sentiasa bersedia bahawa tuan-tuan semua memberikan pertolongan dalam urusan agama melalui pemberian dari harta benda tuan-tuan yang bersih. Dan setiap orang yang telah diberikan kelapangan dan kekuatan rezeki oleh Allah, jangan menghindarkan diri daripada lapangan ini. Jangan mengutamakan harta benda kamu berbanding Allah Ta'ala dan Rasulnya. Dan sedapat yang mungkin, aku akan menyebarluaskan pengetahuan dan berkat-berkat ini melalui tulisan-tulisan sehingga tersebar di Asia dan Eropa, di tempat mana Allah Ta'ala memberitahu saya dengan ruh yang suci. Jadi sebagaimana yang saya katakan tadi, Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam memang menasihatkan kepada kita dan mengembalikan semangat pengorbanan yang telah ditanamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun dahulu di kalangan para sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga di kalangan orang-orang Islam pada waktu itu, semangat pengorbanan yang benar-benar berlandaskan ajaran Al-Quran. Kita dapat mengetahui sejarah Hazrat Abu Bakar, Hazrat Umar dan Hazrat Utsman dan yang lain-lain lagi dalam soal memberikan pengorbanan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam fokus kepada Tahrik Jadid, saya sampaikan di sini Hazrat Khalifatul Masih Tsani berkata bahawa tujuan Tahrik Jadid ini dilaksanakan ialah supaya melaluinya kita dapat mengumpul dana di mana nama Allah Ta'ala dapat disampaikan dengan mudah di seluruh penjuru dunia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita perhatikan sejarah Tahrik Jadid ini, pada tahun 1934, Majlis Ahrar, yaitu satu kelompok yang banyak melakukan penentangan terhadap jemaat, yang mana mereka itu berusaha untuk memadamkan ataupun memusnahkan ataupun menghapuskan nama jemaat dari dunia ini. Dan kita tahu bahawa keadaan keuangan jemaat waktu itu sangat tipis sekali. Memang daripada zaman Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam kita dapat lihat untuk menerbitkan buku pun sangat sulit sekali kerana disebabkan kekangan keuangan. Jadi atas sebab itu golongan ini ataupun kelompok ini berusaha siang malam untuk bagaimana menghapuskan nama jemaat. Tapi dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan khabar gaib yang diterima oleh Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam berkenaan dengan anak yang dijanjikan, yaitu Muslim Maud, yang mana beliau telah mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mengasaskan gerakan Tahrik Jadid. Yang mana sebagaimana yang saya katakan tadi, tujuan Tahrik Jadid ini dilancarkan supaya kita dapat mengumpul suatu dana, yang mana dengan dana itu kita dapat menyebarkan amanat Islam ini, amanat Allah Subhanahu wa taala ini ke seluruh pelosok dunia dengan mudah. Bukan juga semudah itu, tetapi maksudnya kekangan-kekangan yang disebabkan keuangan itu kita dapat atasi. Dan secara rumusan ataupun secara ringkas, kalau kita perhatikan sejarah Tahrik Jadid, memang disebabkan buah daripada Tahrik Jadid itu kita dapat mengetahui perkembangan-perkembangan jemaat yang telah keluar daripada India waktu itu. Dan secara ringkas, sebagaimana yang saya katakan tadi bahawa Hazrat Muslih Maud bersabda berkenaan dengan Tahrik Jadid ini, beliau mengatakan, memberikan gambaran bahawa Tahrik Jadid ini tidak akan ada limit ataupun batasannya, di mana sebagaimana bintang-bintang di langit tidak dapat dikira, begitu juga zaman Tahrik Jadid ini tidak akan ada batasannya, tidak akan dapat dikira. Sebagaimana keturunan-keturunan Hazrat Ibrahim yang telah berterusan sehingga tidak dapat dikira, maka dalam pengkhidmatan terhadap jemaat, keturunan beliau dalam mengkhidmati jemaat, begitu juga keadaannya tentang Tahrik Jadid ini akan berlanjutan sehingga masa-masa akan datang yang mana tidak ada batasan-batasannya. Jadi bagaimana mahu melibatkan
diri dalam pengorbanan tahrik jadid. Dan kita tahu sebagai Ahmadi sudah tentu setiap tahun selalu diperingatkan berkenaan dengan tahrik jadid, canda tahrik jadid. Buat perjanjian tahrik jadid dan lunaskan dalam tempo 1 tahun. Ini yang telah diasaskan dari dulu sehinggalah sekarang. Dan alhamdulillah dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala kita disuruh oleh setiap khalifah bahwa setiap orang-orang jemaat yang bergabung di dalam jemaat ini sedapat yang mungkin, sekuat tenaga, mengikut kemampuan masing-masing, hendaklah melibatkan diri atau mengambil bahagian dalam tahrik jadid ini. Dalam satu kesempatan khutbah Jumaat yang Hazrat Khalifatul Masih Tsani sampaikan pada tahun 1953, beliau menyeru berkenaan dengan standar ataupun berapa amount yang seharusnya kita bayar untuk canda tahrik jadid. Beliau mengatakan bahawa kalau seseorang dapat membayar canda tahrik jadid separuh daripada gaji ataupun pendapatan bulannya, yaitu sebagai contoh kalau seseorang gajinya adalah 100, maka separuh daripada itu dia berikan untuk tahrik jadid yaitu 50 rupiah, maka dia telah membuat pengorbanan yang baik. Tetapi kalau seseorang membuat perjanjian keseluruhan gaji bulanan ataupun pendapatan bulanannya sebagai canda tahrik jadid, maka dia dianggap telah melakukan satu pengorbanan yang sangat luar biasa. Maknanya dia menanggung kesusahan untuk melakukan pengorbanan tahrik jadid. Kemudian Hazrat Khalifatul Masih Tsani, Hazrat Khalifatul Masih Salis dalam satu majlis musyawarat berkenaan dengan perjanjian tahrik jadid, beliau mengatakan bahawa harus berusaha supaya canda tahrik jadid ini ialah sekurang-kurangnya daripada 1/5 daripada pendapatan bulanan. Walau bagaimanapun ini bukanlah satu ketentuan. Maknanya Hazrat Khalifatul Masih Salis berusaha untuk menekankan semangat pengorbanan yang tinggi di dalam diri orang-orang Ahmadi pada waktu itu. Kemudian Hazrat Muslim Maud apabila melihat seluruh keadaan orang-orang Ahmadi, beliau berkeinginan supaya setiap orang melibatkan diri dalam program ataupun pembayaran canda tahrik jadid ini. Dalam satu kesempatan Majelis Syura Khudamul Ahmadiyah pada tahun 1950, beliau mengatakan bahawa pergi cari tahu di mana sahaja, di kampung mana sahaja, di tempat mana sahaja ada orang-orang Ahmadi. Perhatikan sama ada mereka sudah melibatkan diri ataupun mengambil bahagian dalam canda tahrik jadid. Kalau mereka belum melibatkan diri ataupun mengambil bahagian dalam canda tahrik jadid, seru mereka untuk mengambil bahagian. Maknanya usahakan sedemikian rupa sehingga tidak ada satu orang pun Ahmadi yang lalai ataupun ketinggalan dalam pos pengorbanan canda tahrik jadid ini. Dan kita tahu dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala, canda tahrik jadid ini setiap tahun, saban tahun kita dapat melihat perkembangan-perkembangan yang diperolehi hasil daripada kutipan ataupun pengorbanan orang-orang jemaat di seluruh dunia. Berkenaan dengan daftar, maksudnya canda tahrik jadid ini ada daftar-daftar yang tersendiri, yaitu daftar awal, maknanya orang-orang yang mengambil bahagian dalam perjanjian tahrik jadid yang tergolong dalam daftar awal daripada tahun 1934 sehingga tahun 1944, mereka digelar sebagai mujahidin daftar awal. Kemudian 1944 hingga 1965 mereka termasuk dalam golongan mujahidin daftar 2. Kemudian dari tahun 1965 hingga tahun 1985 mereka digelar sebagai mujahidin daftar 3. 1985 hingga 2004 mereka yang mengambil bahagian pada tahun itu dianggap sebagai mujahidin daftar yang keempat. Dan sejak daripada 2004 sehinggalah sekarang mereka yang mengambil bahagian dalam canda tahrik jadid termasuk dalam mujahidin daftar 5.
Kemudian Hazrat Muslim Maud juga menerangkan bahwa berkaitan canda tahrik jadid dengan nizam wasiat. Beliau menekankan bahwa nizam tahrik jadid adalah sebagai penolong ataupun penyokong kepada nizam wasiat. Maknanya dengan canda tahrik jadid ini nizam wasiat akan semakin kukuh. Sebab itu ia menuntut semangat pengorbanan ini ditanamkan sejak dari awal lagi. Dan ia akan menjadi batu loncatan untuk meningkatkan diri dalam pos-pos pengorbanan pada masa yang akan datang. So itu orang-orang yang giat dalam melakukan tahrik jadid, pos pengorbanan tahrik jadid, dia akan tidak teragak-agak untuk menyertai program nizam wasiat ataupun menjadi orang-orang yang berwasiat ataupun dalam istilahnya menjadi musi ataupun musia. Dan buah daripada tahrik jadid, kalau kita perhatikan, kalau kita banyak telusuri perkembangan-perkembangan yang dapat diperolehi, kemajuan-kemajuan daripada buah daripada tahrik jadid, kita dapat melihat di berbagai negara, kita dapat melihat penubuhan jemaat, kemudian masjid-masjid yang dibina, mission house yang dibina, kemudian mubalik-mubalik yang tersebar mengkhidmati jemaat di seluruh dunia. Ini kita dapat lihat buah daripada tahrik jadid. Jadi sebagaimana yang saya katakan tadi, bahwa tahrik jadid ini adalah satu pos pengorbanan yang sangat-sangat dituntut daripada kita. Sebab itu setiap Ahmadi, malah anak yang baru lahir sahaja pun, kita usahakan agar mereka ataupun nama mereka pun ikut serta dalam pos pengorbanan tahrik jadid. Dan dalam kesempatan ini juga saya sampaikan beberapa tuntutan daripada tahrik jadid ini. Tuntutan yang bagaimana? Yaitu apa yang kita perlu laksanakan, apa yang kita perlu lakukan sebagai seorang yang mengambil bahagian dalam pos pengorbanan tahrik jadid. Yang pertama sekali, kita menjalani kehidupan yang sederhana. Maksudnya sederhana mengikut kemampuan-kemampuan kita. Jangan hidup dengan cara-cara yang boros ataupun melakukan perbelanjaan secara berlebih-lebihan. Kemudian tabligh di luar Hindustan. Kemudian yang ketiga, wakaf. Kemudian yang keempat, wakaf zindagi. Yakni mewakafkan kehidupan kita, ya, atau orang-orang yang menjadi mubalik lah. Kemudian wakaf yang bermusim. Kemudian mewakafkan anak-anak. Kemudian orang-orang yang sudah retired ataupun yang sudah pensiun, mereka digalakkan dituntut untuk mengkhidmati jemaat. Kemudian mewakafkan harta benda. Kemudian orang-orang yang berkemampuan dalam memberikan lecture ataupun ceramah, mereka harus ke depan. Kemudian menjawab tuduhan-tuduhan kotor daripada musuh-musuh jemaat. Kemudian berusaha untuk melakukan pekerjaan dengan tangan sendiri, maksudnya berdikari. Kemudian daripada duduk diam, buatlah satu pekerjaan, walaupun sekecil-kecil pekerjaan ataupun pekerjaan yang biasa. Kemudian berusaha untuk meningkatkan tamadun Islam. Kemudian berusaha untuk menjadikan bangsa ataupun kaum yang jujur. Kemudian memelihara kebersihan jalan raya, memelihara hak-hak wanita, kemudian membuat rumah di Kadian dan seterusnya. Banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah antara tuntutan daripada tahrik jadid. Kemudian berkenaan dengan perkara ini juga, sebagaimana yang saya katakan tadi, ada beberapa perkara yang kita harus ambil perhatian dalam kesempatan kali ini. Untuk pengetahuan semua, tahrik jadid ini bermula pada tahun
pada tahun bulan November setiap tahun dan berakhir pada bulan Oktober tahun berikutnya. Maksudnya sebagai itu saya katakan tadi bahwa setiap tahun kita akan memperbaharui perjanjian kita akan memperbaharui kita punya jumlah perjanjian. Maksudnya setiap tahun kita kena berjanji dan berusaha untuk melunaskan perjanjian yang kita buat. Macam tadi yang dikatakan bahwa Hadrat Khalifatul Masih yang kedua mengatakan kalau seseorang itu ada kemampuan untuk memberikan pengorbanan tahrik jadid ini separuh daripada income bulanan dia, itu maknanya dia telah melakukan satu pengorbanan yang baik. Kalau ada seseorang yang dapat membayar ataupun membuat pembayaran canda tahrik jadid mengikut jumlah pendapatan satu bulan, maknanya 100% satu bulan punya income itu dia serahkan pada canda tahrik jadid, maknanya dia telah melakukan satu pengorbanan yang sangat luar biasa. Maknanya dia sanggup menanggung kesusahan untuk membayar tahrik jadid. Ini yang dituntut oleh Hazrat Khalifatul Masih Sani. Jadi sebagaimana yang saya katakan tadi, sekarang ini bulan Mac, maknanya November, Desember, Januari, Februari, Mac. Sekarang ini sedang berjalan bulan kelima dalam tahrik jadid. Mudah-mudahan kita semua yang mendengar ceramah ini ataupun pengajian ini dapat membuat penilaian. Adakah kita sudah melibatkan diri ataupun mengambil bahagian dalam canda tahrik jadid? Jika belum, hubungi orang-orang yang berkenaan di setiap cawangan masing-masing supaya tuliskan nama masing-masing dan sertakan jumlah perjanjian dan usahakanlah dapat dilunaskan sebelum bulan 11 tahun ini. Dan yang kedua, sebagaimana yang saya katakan tadi, usahakan setiap orang Ahmadi, saya menyeru kepada semua presiden, sekretari tahrik jadid di cawangan masing-masing berusaha melibatkan semua orang-orang Ahmadi di cawangan masing-masing dapat mengambil bahagian dalam canda tahrik jadid. Selain daripada itu, mubayin baru juga harus digalakkan supaya mereka pun mulakan pengorbanan dalam canda tahrik jadid. Mungkin dalam canda am ataupun canda jalsa salana tidak terbiasa, tetapi galakkan daripada canda tahrik jadid terlebih dahulu. Kemudian ibu bapa juga harus diseru untuk melibatkan anak-anak yang masih kecil pun supaya termasuk dalam skim tahrik jadid ini. Kemudian pelajar-pelajar ataupun yang baru berjinak-jinak dengan pos pengorbanan, mereka hendaklah berusaha melibatkan diri, dan dengan itu apabila sudah terbiasa, nanti pada masa-masa akan datang apabila mereka sudah baik dalam pendapatan, mereka boleh meningkatkan mereka punya perjanjian ataupun pembayaran. Begitu juga kita berusaha untuk menghidupkan orang-orang yang telah wafat di kalangan keluarga kita, supaya kita hidupkan nama mereka itu dengan cara membayarkan tahrik jadid atas nama mereka. Maknanya marhumin, almarhum, almarhumah yang sudah meninggal dunia, kita teruskan pembayaran ini. Dan banyak di Malaysia ini banyak orang yang berbuat seperti itu supaya nama generasi mereka yang dahulu itu sentiasa hidup. Maknanya mereka tidak pernah lupa, setiap tahun ada saja nama-nama mereka yang disebut, ada saja nama-nama mereka itu masuk dalam pos pengorbanan tahrik jadid. Dan berkenaan dengan peningkatan canda tahrik jadid, Hazrat Khalifatul Masih yang kedua menekankan supaya setiap Ahmadi itu buat muhasabah. Kalau memang ada kemampuan, usahakan setiap tahun ada peningkatan dalam pembayaran canda tahrik jadid. Dan beliau tekankan bahawa peningkatan di sini tidak diminta peningkatan yang mendadak. Beliau menekankan 1 rupis pun kita dapat tingkatkan, itu sudah satu dikira termasuk dalam meningkatkan kita punya pembayaran canda tahrik jadid. Kita tidak dituntut misalnya
Kalau tahun sebelumnya kita dapat bayar RM50, kita tidak dituntut untuk membayar RM51. Tidak. Kalau kita dapat membayar RM50 10 sen pun, itu sudah dikira termasuk dalam meningkatkan kita punya pengorbanan tahrik jadid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua masing-masing buat muhasabah bahawa dalam tempoh kehidupan kita sekarang ini, contohlah sekarang ini kita sudah berusia berapa tahun, agak-agak berapa tahun lagi kita boleh hidup, buat peningkatan-peningkatan dalam pembayaran tahrik jadid kita. Dan itu hanya kita sendiri yang tahu. Contohlah, kalau seseorang itu yakin dia akan hidup, ada dalam dirinya ada perasaan bahawa dia masih boleh hidup sehingga 20 tahun, mungkin dia boleh tingkatkan RM1 ataupun RM2 setiap tahun, sehinggalah Allah Ta'ala mengambil ataupun menjemputnya ke sisinya. Jadi ini yang kita usahakan, bahawa semangat pengorbanan kita itu tidak berkurangan setiap tahun. Semangat pengorbanan kita sentiasa meningkat. Dan setiap tahun Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis Ayyadahullahu Ta'ala bin Nasril Aziz sentiasa menekankan berkenaan dengan ini. Setiap awal tahun perjanjian tahrik jadid, beliau tekankan dan beliau jelaskan buah ataupun hasil ataupun kesan daripada perjanjian yang mereka buat, daripada pembayaran yang mereka buat, apa berkat-berkat yang mereka telah perolehi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita sebagai Ahmadi, kita kena yakin dan juga tanamkan dalam fikiran kita bahawa apa sebabnya Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis Ayyadahullahu Ta'ala bin Nasril Aziz menceritakan pengalaman-pengalaman orang yang berkorban pada jalan Allah Ta'ala, buah daripada pengorbanan mereka, hasil daripada pengorbanan mereka, pertolongan-pertolongan yang mereka dapatkan daripada Allah Ta'ala disebabkan pengorbanan mereka, itu sebagai inspirasi ataupun sebagai pendorong untuk kita bahawa dalam melakukan pengorbanan pada jalan Allah Ta'ala, terutama sekali tahrik jadid ini, ada feeling, ada perasaan bahawa kita mengharapkan sesuatu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling tinggi ialah kita inginkan kedekatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan dengan penjelasan yang singkat ini kita dapat merasai bahawa kita pun tidak ketinggalan dalam mendapatkan buah ataupun berkat daripada pengorbanan daripada tahrik jadid yang kita sampaikan. Jadi sekarang ini adalah tanggungjawab setiap Ahmadi dimanapun berada, bahawa jangan hendaknya hanya bersedia untuk membelanjakan harta mereka yang bersih sebagai pengorbanan, mereka juga berusaha untuk meningkatkan nilai pengorbanan. Jadi itu semua satu, kita dapat mewarisi semangat pengorbanan itu kepada generasi kita yang seterusnya. Jadi akhir sekali, semoga Allah Ta'ala memberikan ganjaran yang terbaik untuk semua pembayar canda tahrik jadid. Semoga harta benda, jiwa yang kita korbankan pada jalan Allah Ta'ala itu diberikan berkat yang begitu banyak. Dan Allah Ta'ala, sebagaimana ayat yang saya bacakan tadi, Allah Ta'ala boleh menggandakan dan ada kuasa untuk menggandakan mengikut kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ada keyakinan dalam diri kita, sesuatu yang ada dalam diri kita, kita tidak melakukan pengorbanan hanya suka-suka, tetapi kita ada feeling bahawa Allah Ta'ala pasti akan memberikan kurnia dan berkat yang tidak terhingga, yang mana untuk orang-orang yang muttaqi itu ada saja jalan keluar, ada saja peluang untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan itu Allah Ta'ala akan menjauhi segala kesulitan-kesulitan kita, Allah Ta'ala akan menjauhi segala kelemahan-kelemahan kita dan menutupi segala kekurangan-kekurangan kita. Mudah-mudahan dengan penjelasan yang sedikit ini kita dapat berusaha untuk menjadikan diri kita sebagai seorang mukmin yang sejati, sebagai Ahmadi yang hakiki, yang bukan hanya pada nama, tetapi kita pun tidak ketinggalan dalam melakukan pengorbanan pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan niat untuk mendapatkan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua mendapat taufik dan kurnia ke arah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala Muhammad.
Salli ala nabiyyina, salli ala Muhammadin, salli ala nabiyyina, salli ala Muhammadin, salli ala habibina, salli ala Muhammadin, salli